kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini King Suditi akan berkongsi kepada tuan-puan tentang motosikal Chris Modenas MR1. Bekal safety engine CC 100cc. Okey, motor ni telah dimodify, telah dimodifikasi. Spek engine blok 51++. Exhaust digunakan racing CSR Thailand. Sistem kelas telah ditukar daripada standard, telah ditukar kepada yang racing. Bahagian kelas ni King Suditi telah pasangkan one set original class plate. Untuk sistem spring, King Suditi pakai yang custom, yang paling keras lah kan. Kalau tuan nak tahu, memang keras lah gear dia. Jadi okey, jom kita tengok dia punya gear. Sini gear dia lah. Dia keras sikit lah. Okey, jadi bahagian sprocket telah diset depan rasa, belakang saiz 34. Okey. Motor ni dihantar daripada Kuala Lipis. Alhamdulillah, target seminggu siap, tapi disebabkan nak raya, owner motor Chris MR1 ni pun hantar awal motor. Jadi sempatlah King Suditi setkan sebaik mungkin untuk spek highway. Untuk spek highway Okey, sekarang King Suditi berada di kawasan Bandar Pusat Jengka. Okey, di sana Wisma Muib, Pasaraya PDM, Pasaraya Darul Makmur. Yang ni Klinik Sulaiman. Yang tuan-puan nampak belah siapa ni? Belah sana tu yang ada petak-petak hitam merah kelabu tu. Yang tu adalah stadium bola stadium bola Bandar Jengka, Pahang. Jadi yang ni, yang besar, bangunan besar ni adalah Jengka Central Bus. Bus punya ni lah. Yang ni kat sini adalah dataran jam Bandar Tun Abdul Razak, Jengka, Pahang. Okey, selamat datang ke dataran jam Bandar Tun Abdul Razak, Jengka, Maran. Jika sahabat-sahabat semua datang ke Jengka, Pahang, bolehlah singgah ke bandar ini. Bandar ini adalah bandar utama. Yang luas ni adalah satu tapak ni lah. Tapak ni dataran jam. Jadi kalau ada aktiviti apa-apa, ceramah ke apa kan, ada buat kat tapak sini lah. Kan ada pertandingan masa le, angkat berat le, ataupun tunjuk bodi le kan. Yang lelaki lah. Yang perempuan tak ada. Jadi sinilah. Kat sini tempat dia. Jadi sini adalah bandar utama Jengka, Pahang. Okey. Hari ni King Suditi bagi tahu tu lah. Untuk bahagian enjin pula, King Suditi telah pakai blok saiz 51++ lah. Owner minta rahsiakan sebab ni adalah privacy dengan customer, dengan King Suditi. Jadi King Suditi rahsiakan lah. Pandai-pandailah tuan-puan teka. Okey, bahagian magnet pula King Suditi telah tukarkan one set semua osil getah baru, sebab dia dah keluar minyak hitam. Dia dah meleleh, dia keluar kan. Jadi tak sedap lah meleleh minyak hitam. Tapi ni sekarang okey lah. Tak ada dah masalah tu. Lepas tu bahagian head pula King Suditi buat bahagian head. Bahagian ni lah camshaft. Camshaft pakai racing customernya, yang Suditi punya. Memang pick up top terbaik lah. Mana top speed tu memang dia akan pergi. Setakat ni uji kaji King Suditi tentang camshaft racing berjaya lah, alhamdulillah, berkat doa tuan-puan kan. Jadi
Hari ini King Sediti bawa review kepada tuan-puan Chris MR1 CC 100cc. Enjin ni lebih kurang sama dengan Dream je. Chris MR1 ni ada sama dengan Chris. Jadi tak jauh beza lah. Tengok bahagian bahagian clutch dia pun lebih kurang Dream je. Okay, exhaust King Sediti masuk pipe Thailand lah. KSR original. Original daripada Thailand. FCCI KSR. Nothing impossible. Tengok. Cantik bosku. Okay, jadi bahagian carburetor pula. Bahagian carburetor pula King Sediti kekalkan carburetor standard Chris MR1. Sebab masih support lagi. Masih support lagi untuk blok ni. Jadi kita buat benda yang perlu lah. Besok kalau nak upgrade masuk carburetor rumah racing 24mm lagi cantik. Lagi engine lagi orang panggil lagi tahan lama lah. Tapi ni pun okey, cuma nak lagi bagus pakai yang carburetor rumah racing saiz 24mm. Sistem minyak apa semua telah diubah sesuai kepada yang lebih besar lah. Sebab blok dah besar, tak boleh pakai saiz minjet standard lah. Perlu dibesarkan lah sistem minjet dia kan. Jadi ini adalah motor Modenas Chris MR1. Seat ni owner yang tukar. Memang cantik lah. Limited ni, payah dapat ni kan. Memang cantik lah, pandai dia tukar. Apa tu, meter pula. Meter lebih daripada 1-2. Bukan macam meter FI 1-2 je. Tapi Chris ni kelebihan dia mungkin lebar sikit dia punya panel meter. Jadi dia buat besar sikit lah dia punya apa gitu, kelajuan tu dia buat lebih sikit kan. Tak ada masalah. FI pun dah boleh convert meter RZ dah sekarang. Sistem pengapian pula, sistem elektronik pengapian King Sediti pakai ni CDI BRT. Waranti 1 tahun King Sediti bagi. Okay, jom kita tengok. Okay, ini adalah CDI BRT Power Mac dual band. Pakai ni memang buang cut off tu lah. Tak kisahlah cut off tuan-puan ada pada enjin, dia akan hilang selepas tukar CDI Power Mac dual band ni untuk Chris MR1. Jika tuan-puan berminat, boleh WhatsApp nombor King Sediti di bawah. King Sediti boleh postkan ke seluruh Malaysia. King Sediti bagi waranti 1 tahun. Pakai memang puas hati lah. Tak risau lah kan. Memang pakai tu tahan. Sebab customer-customer pakai pun okey dah, tak ada masalah. Okey. Yang tu macam tu lah. Sistem pengapian dia pakai CDI BRT dual band punya. Okay, jadi jomlah kita dengar King Sediti belanja bunyi motor. Ikut spek tuan-puan betul. Kalau blok standard piping dalam dia kan. Kalau
Okay, jom kita test top speed motor Chris Modenas MR1 ni. Okay, jom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jom kita test motor Modenas Chris MR1 ni. Kita tengok padu ke tak padu. Ada race ke? Nah, sekarang dalam tempoh berapa tentang tak boleh nak ni nombor tu ini dia belakang tak apa ke depan dulu boleh je setting je boleh ikut balik ni ada nombor je ni takkan lah helmet bahaya dah ni nombor nak dua orang tu. Bukan biasa-biasa lepas tu. Okay, dalam tempoh berpantang, sahabat-sahabat semua kena pantang tak boleh lebih lah 100 km. Tetapi untuk test ni, King Sediti dah confident. Sebab King Sediti dah biasa tetap motor orang. Kalau tak confident jangan, rosak nanti kena ganti kan. Jadi dalam tempoh King Sediti setting, kalau berlaku apa-apa memang King Sediti gantilah. Jangan risau lah. Tapi ini King Sediti test ni memang King Sediti dah tahu dah berapa kelajuan dia boleh bawa, bunyi dia macam mana kan. Kalau ada macam tu berhenti lah pulang kereta kan. Kalau tuan-puan nak habis pantang motor, tuan-puan boleh ni apa ni, bawa kelajuan kelajuan dalam 100 ke bawah, tak boleh lebih lah. Tu berpantang lah. Untuk habis pantang, tuan-puan boleh sahabat-sahabat CDT boleh pantang sampai 1000 km. Kalau kita kata pantang sebulan, tak sampai sebulan, tak sampai sebulan pun kita pergi bawa gitar tak boleh lah. Pantang sebulan duduk parking kat rumah tak boleh. Dia pantang sebulan ayah pergi bawa, tu boleh betul kan. Bawa pun tengok jarak dia. Tapi nak lebih confident, tuan-puan sahabat-sahabat CDT boleh tengok ni. Tengok apa ni? Ni meter kilometer. Contoh 3975. Dia tulis 4975 dah 1000 km lah. Boleh lah. Habis bantang dah kan. Macam tu lah kisah dia. Ada race ke? Ala lantas tu kita test ada dengan orang. Ada tak? Ada race ke? Tak sampai lagi ni. Mana rakan seperjuangan nak test motor ni? Okay, kita test tak sikit. Jom, test!
Assalamualaikum. Okay. Sama. Okey, jam menunjukkan pukul 6.39 minit. Hari Jumaat, 22 hari bulan 5. Okey, waktu maghrib untuk hari ini masuk pada pukul 7.18 minit. Itu solat maghrib lah. Selamat menunaikan solat, tadu maghrib dan berbuka puasa.